Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Surahnya surah Al-Ankabut. Ankabut maknanya laba-laba. Jadi surah ini namanya surah Al-Ankabut, surah laba-laba. Allah memberi perumpamaan bagaimana iman seseorang itu adalah umpamanya iman sarang laba-laba. Maknanya mudah dihancur dan dimusnahkan. Ini Allah Ta'ala turun satu surah yang menceritakan mengenai Al-Ankabut. Maknanya diperbandingkan iman seseorang itu umpama sarang laba-laba. Iman seseorang yang umpama iman sarang laba-laba ini mana mudah dihancur dan dimusnahkan ataupun hilangkan dan sekelip mata saja, dengan angin yang kuat pun dia boleh hancur, ataupun ada ranting kayu yang terjatuh pun terjatuh berkecai. Itu tangan laba-laba. Di dalam awal surah ini Allah menggambarkan, apakah kamu menyangka bahwa iman yang ada pada seorang kamu itu dapat diperteguhkan dengan tanpa adanya ujian. Maknanya sampai mereka surah Ankabut ini Allah membuat satu pengujian atau penilaian terhadap keimanan yang ada pada seorang Islam. Sepatutnya orang Islam itu adalah imannya adalah beriman dan bertakwa kepada Allah, dan beriman dan beramal yang soleh, yang betul-betul mengikut perintah Allah dan Rasul dan menjauhkan segala larangannya. Itulah iman seseorang yang mempunyai kesempurnaan dalam keimanan. Tapi keimanan yang ada seorang ini Allah Ta'ala menguji. Kalaulah dia tidak mempunyai iman yang kuat, maka dia akan iman yang umpama sarang laba-laba, umpama Al-Ankabut, yang mudah dihancur. Dengan sekelip mata dia boleh menjadi kafir. Dia boleh menjadi seorang yang munafik. Dia boleh menjadi seorang yang zalim. Dia boleh menjadi seorang yang sesat. Dan boleh menjadi seorang yang dikatakan fasik. Ini disebut dalam surah ini, diceritakan secara ringkasnya. Iman seorang itu boleh menjadi kafir apabila dia tidak percaya Allah itu berkuasa. Dia mengatakan ada kuasa selain daripada Allah, dia boleh berkuasa. Ini segi akidahnya. Mudah menjadi kafir sebab dia ada mengatakan satu kuasa selain daripada Allah Subhanahu wa taala sebagai kuasa Tuhan. Sedangkan Allah satu-satunya Tuhan yang satu dan tidak ada melakukan perkara yang syirik. Mana orang yang mengatakan ada selain daripada Allah itu ada kuasa, maknanya dia melakukan syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana saya telah terangkan, tapi mana dalam agama Yahudi yang mengatakan Uzair itu anak Allah, sedangkan Allah tidak ada anak, walaupun dia percaya kepada Allah, maka iman dia akan hancur sebab percaya kata Allah itu ada anak. Begitulah iman yang ada dalam agama Kristian. Dalam agama Kristian pun dia mengaku Tuhan Allah, tapi dalam masa yang sama dia mengatakan Isa itu anak Allah. Ini juga iman sedemikian dia akan hancur. Begitulah iman yang ada pada orang Arab Jahiliyah. Orang Arab Jahiliyah, mereka mengatakan mereka berpegang kepada agama Nabi Allah Ibrahim. Nabi Allah Ibrahim datang lebih awal untuk menyampaikan risalah Islam yang disampaikan oleh Nabi Ibrahim. Dan sebab itulah mereka mengikut datuk nenek moyang mereka berpegang mengikut agama Nabi Ibrahim. Itu cakap-cakap orang jahiliyah. Tapi apa yang mereka ucap itu menyalahi daripada apa agama yang sebenar yang disampaikan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim alaihissalam mengajak orang Mekah supaya menyembah Allah dan jangan melakukan perkara yang syirik. Tapi apa yang berlakunya orang Arab Jahiliyah itu, dia sebut saja Allah, tapi mereka mempercaya kepada berhala.
Sehingga berhala dikenal Al-Lata, Al-Uzza, Al-Manat itu kata mereka itulah daripada nama-nama Tuhan, nama Allah. Sedangkan mereka membuat satu kepercayaan soal penyembahan kepada berhala. Ini adalah suatu agama yang salah, yang tidak mengikut sebagaimana agama yang sebenar yang dibawa oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Sedangkan Nabi Muhammad SAW membawa agama Islam ini adalah agama berdasarkan agama wahyu. Begitulah agama yang pernah disampaikan oleh Nabi Ibrahim, yang mengajak manusia mentauhidkan kepada Allah dan menolak perkara yang syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan sebab syirik, manusia imannya umpamalah dikatakan al-ankabut, labah. Begitulah juga manusia boleh menjadi seorang yang zalim. Orang yang zalim ini masih lagi saya dipakai seorang Islam, tapi dia melakukan perkara dosa yang besar. Kiranya mereka tidak melaksanakan mengikut perintah Allah dan larangan Allah yang sebenar, atau melakukan perkara yang berdosa besar, atau bertindak menghukumkan seseorang tidak mengikut ketentuan hukum Allah, hanya mengikut hawa nafsu mereka, menimbulkan perkara fitnah dan sebagainya. Ini adalah satu perkara yang zalim. Sedangkan dalam Islam, untuk memastikan satu hukum itu adalah mengikut kebenaran apa yang berlaku. Kiranya seorang yang salah mestilah dihukum yang salah, dan orang yang tidak salah dilepaskan. Ini adalah kaedah dalam Islam. Hukuman itu adalah ketentuan hukum itu dibuktikan dengan saksi, dan juga perkara yang boleh dibuktikan dengan karinah yang menunjuk dia melakukan suatu perkara yang jahat. Ini dalam Islam, untuk membentukkan satu hukum itu dia berdasarkan secara adil. Keadilan hukum ini adalah mengikut ketentuan hukum Allah, berdasarkan pada orang yang betul-betul bersalah melakukan perkara kejahatan, maka pasti dihukum. Itu dikatakan hukum yang adil. Lain dari itu, manusia boleh menjadi sesat. Mana manusia boleh jadi sesat ini, mereka tidak mengikut ketentuan hukum Allah daripada Al-Quran dan hadis. Mereka mencipta peraturan undang-undang baru yang menyalahi peraturan ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini termasuk katakan orang yang sesat. Dan juga kepahaman yang membawa pada perkara yang sesat, kepercayaan yang karut yang tidak ada dalam agama, hanya mengikut kepahaman mereka ataupun pegangan yang berdasar pada tok nenek moyang mereka. Satu mana kepahaman orang-orang jahiliah itu, termasuklah juga mereka berpegang kepada kepahaman agama yang sesat. Selain itu, orang Islam boleh masuk golongan yang asi. Asi ini orang yang berdosa. Sepatutnya orang menjadi Islam dia tidak melakukan perkara yang berdosa, sama ada dosa besar ataupun dosa kecil. Dan dia kalau ada perkara yang berdosa, bersegeralah bertaubat. Memanglah manusia ini tidak salah silap daripada perkara yang berdosa, tapi dia kena istighfar dan bertaubat, dan jangan mengulangi perkara yang salah dan yang menyalahi perkara agama. Ini adalah antara langkah-langkah ataupun cara untuk menjaga seorang itu iman yang kuat. Iman yang ada pada seorang itu, dia yazid wa yanqus. Iman yang bertambah dan kekurangan. Tambahnya iman itu adalah di segi tambahnya amal, ibadat, amalan, kerja-kerja Islam. Termasuklah kerja hal semayang, puasa, zakat, haji yang perkara ibadat khusus. Lain itu masuklah perkara yang menjadi perkara ibadat umum, berkaitan dengan politik, ekonomi, sosial, perkawinan, hukum jenayah dan jihad mengikut perkara Islam. Jadi kerja-kerja amal Islam ini adalah akan membawa seorang itu akan menambah segi kekuatan iman. Dengan meninggalkan daripada perkara tuntutan agama, dia akan membawa perkara boleh kekurangan ataupun lemahnya iman yang ada pada seorang itu. Jadi secara langsung dalam surah ini, dia menjadi satu peringkat, Allah sudah peringkat untuk menilaikan sejauh mana keimanan yang ada pada seorang itu yang beriman, bertakwa kepada Allah, yang katakan seorang yang iman yang kuat, yang teguh, akidah yang sebenar, mengikut syariat dan akhlaknya. Dan ada di kalangan orang Islam yang mengaku Islam tapi keimanannya diuji
Di mana kekuatan itu, keimanan itu dengan perkara apabila melakukan pelanggaran yang akidah, syariat dan akhlak menyebabkan iman mereka adalah umpamanya al-ankabut, iaitu sarang laba-laba. Jadi yang dikenaki iman orang Islam ini menjadi iman yang kuat, yang teguh, bukanlah umpamanya sarang laba-laba. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.